watak terkenal kerana watak dalam Bomber Boy. Oh, wow. Tempat lahir di Temanggung Pahang. Dari lahir 5 Oktober 1966. Tempoh berkhidmat 26 tahun di Jabatan Kewangan. Yang 26 tahun tu memang di Jabatan Kewangan saja. Oh, Jabatan Kewangan. Adakah Puan Yaya pegawai kewangan? Pegawai kam. Pegawai kam. Nah. Kerana kegemaran Tom Yam, hobi membaca. Hobi membaca. Tom Yam apa? Tom Yam seafood. Tom Yam seafood. Okey, baik. Terima kasih.